السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وأفضل الصلاة وأتم التسليم. على سيدنا محمد بن عبد الله الأمين. Wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin Wa la hawla wa la quwata illa billah al-aliyyil azim InsyaAllah pada kali ini Kita bersama dengan satu tajuk Fitnah yang paling dahsyat Umat Nabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam Ada kelebihan Yang Nabi dan Rasul lain tak dapat umat biasa Nabi Muhammad dapat. Antara kelebihan yang umat Nabi Muhammad dapat yang rasulin tak dapat ialah masuk syurga tanpa hisab dan azab. Di samping kelebihan yang banyak ada dua berita terburuk yang terbesar untuk umat Nabi Muhammad juga. Yang ini yang terburuk. Yang umat lain tidak diuji seburuk dan sebesar itu ujian. Ada dua yang pertama ialah sebahagian daripada umat Nabi Muhammad akan menyaksikan kiamat. Dan yang kedua, sebahagian daripada umat Nabi Muhammad akan hidup pada zaman hidupnya Dajjal. Yang kita nak sebut berkaitan dengan tajuk pada kali ini, fitnah yang paling dahsyat, iaitulah sebahagian umat Nabi Muhammad akan hidup pada zaman Dajjal. Nabi SAW sebut dalam satu hadis Semenjak diciptakan Adam Sampai kiamat Tidak akan ada fitnah Akbaru min fitnah tiddajjal Yang lebih besar dari fitnah Dajjal Takkan ada Dengan sebab itu Ma min nabiyin Hadis lain illa wa haddhar ummatahu 'an ad-dajjal tidak ada seorang rasul pun kecuali mereka akan memberikan peringatan dan amaran keras kepada umat mereka berkaitan tentang dajjal Nabi Muhammad lebih-lebih lagi lah Nabi dan Rasul yang terakhir. Antara yang awal Nabi Nuh AS, Nabi Saleh AS, awal dulu. Mereka walaupun hidup di zaman yang awal, yang confirm Dajjal takkan keluar pada zaman mereka. Dajjal dia takkan keluar. Zaman tu tak, memang tak ada. Zaman Nabi Adam takkan keluar. Zaman Nabi Nuh takkan keluar. Zaman Nabi Saleh tak. Zaman Nabi Sulaiman. Dajjal tidak akan muncul pada zaman itu. Sebab apa? Sebab Dajjal akan keluar sebagai tanda besar kiamat. Bila Dajjal sebagai salah satu tanda besar kiamat, maka dia tak akan ada pada zaman Nabi lain pun begitu. Semua Rasul lain beritahu kepada umat. Masing-masing tentang besarnya fitnah Dajjal yang akan dihadapi oleh umat Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah sangat menyayangi Rasulullah maka kita dapat kelebihan tersebut banyak maklumat yang Nabi sebut tentang dajjal yang tidak diperolehi oleh rasul-rasul yang lain bahkan ada umat Nabi Muhammad yang melihat dajjal ini dengan mata kepala mereka sendiri dajjal ni orang nomor satu bukan binatang bukan jin, bukan syaitan, jauh lagi lah malaikat. Dia manusia yang bercakap, yang makan, yang melihat, yang bernafas, yang kalau dibunuh, mati dia. Manusia diberikan oleh Allah Dajjal ini kekuasaan dan sihir yang paling besar di atas muka bumi Allah Subhanahu Wa Taala paling besar sekali di atas muka bumi nak sebut kata besarnya sihir dajal tuan-tuan tuan-tuan jumpa duk tengok cerita apa semua bukan tengok cerita kadang yang yang real ni bomo Siam bom boleh bomo orang masuk kaca dalam badan orang semua tu dia guna apa dia guna jin tu dia guna seekor dua ekor sahaja dajal ketika beliau keluar keseluruhan syaitan di atas muka bumi Allah adalah tentera beliau. Satu benda yang membuatkan kita lega apabila Nabi sebut Dajjal ini dia keluar kemuncak ketika iman umat ini dalam keadaan yang sangat lemah dan ilmu agama umat ini sangatlah sedikit. Ha, waktu tu dia keluar. Sebab itu dengan mudahnya dia mendapat pengikut dengan mudahnya dia membohongi manusia-manusia yang lain untuk mengaku dia Tuhan. Dengan mudahnya mereka syirik dan keluar daripada daripada Islam. Seandainya Dajjal keluar pada zaman kamu, kamu tu zaman zaman sahabat. Laramat i̇şte husibyan bil hajar. Nescaya kanak-kanak akan baling batu kepada dia. Jadi mainan macam tu aja sebab iman sahabat tentang iman sahabat. No? Kita nampak lintas. Nampak kainnya. Nampak kain ni. Dua tiga saat. Demam. Sejuk. Rupanya daun pisang. Kainnya dua tiga saat lalu. Oh, sejuk. Mana no? Lemah iman. Kita lah lemah iman. Maksudnya, yang akan menyelamatkan semua umat Nabi Muhammad, ialah iman yang kuat dan tinggi kepada Allah SWT. Dia manusia yang boleh mati. Dia ada mak ayah yang dilahirkan oleh ibu. Kemudian umurnya panjang. Pada zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam satu-satunya kumpulan manusia yang pernah melihat dajjal dengan mata kepala ni ialah kumpulan sahabat yang bernama Tamim ibn Aus Ad-Dari. Waktu tu dia belum Islam. Dia naik kapal, siapa yang pernah pergi Mekah, Mekah ni ada laut lah, laut merah tu. Laut, bukannya tasik, laut. Luas. Jadi Arab dahulu reti naik kapal. Dengan nanggak, dia ingat Arab, maksudnya unta keldai, keldai unta. Kapal lepas reti naik. Berdagang dan sebagainya. Saya pendekkan cerita 30 orang pemuda kesemuanya Kristian. Hadis ni diriwayatkan oleh seorang sahabat yang bernama Fatimah bintu Qais radhiyallahu anha dalam sahih Muslim. 30 orang ni Kristian semua pemuda naik kapal sampai di tengah laut sesat. Sesat selama 30 hari. Cerita ni saya rasa majoriti dalam masjid ni pernah dengar. Saya ringkaskan. Sesat selama 30 hari. Akhirnya sampai di sebuah pulau. Mereka pun turunkan perahu kecil, sampan. Turun sebab nak pergi ke pulau tak bolehlah nak pergi dengan kapal tu. Sampai di pulau, duduk rehat, keluar seekor binatang. Pelek. Sangat lebat bulunya. Binatang tu menghampiri 30 orang pemuda Kristian tadi. Kemudian yang lebih pelek daripada itu, binatang itu bercakap man antum terjemah bahasa kedah kan apa ni siapa kalian siapa tuan, tuan kalau lembu kita bagi salam kita nak buat apa lembu lembu kita duk tarik tu cari tu kita main-main assalamualaikum lambat hari ni pak long lambat hari ni pak long tak tak berderas dah motor tu takkan tinggal tu ...berani Arab ni bila binatang tu pulau tak ada orang dia keluar mai dia ke teman antum hadis sahih depa ni pun sebut kami pemuda Kristian dari semenanjung tanah Arab Pos, uh, dia cerita uh, sesat di tengah laut akhirnya sampai di sini kamu ni binatang apa yang 30 tadi tanya kamu ni binatang apa dia sebut jassasah jassasah itu apa hak 30 tadi tanya dia tak jawab, dia kata di tengah pulau sana ada satu tempat seorang lelaki duk tunggu kamu semua. Maka kata Tamim kami mula takut. No? Kita kalau dia cakap tak sah pun terjun laut dah. Hak ayat pertama tadi. Kami mula takut tapi kami ikut. Jasa sah tu kata ada seorang lelaki duk tunggu kamu. Seorang lelaki dalam pulau yang tak ada manusia, tak ada penduduk. Ada satu orang duduk tengah-tengah tu. Duduk tunggu. Jom ikut aku. Berani Arab ni. Arab, lepas Arab, Kristian. Ikut, 30 orang tadi ikut pi Sampai ke dalam sebuah sebuah tempat ni. Nampak satu orang lelaki yang diikat. Seluruh tubuhnya dengan ikatan yang salasil min hadid dengan ikatan besi yang begitu kuat bergerak pun tak boleh. Kedua-dua tangannya diletakkan ke belakang macam ni, bukan diikat diri dia. Seseorang mengikatnya sehingga dia tak boleh gerak. Kedua-dua kakinya dirapatkan ke dadanya macam tu, kemudian ikat lagi. Tak boleh gerak dia. Bila 30 orang tadi masuk dia pun tanya, "Kalian siapa?" Laki yang kena ikat tadi. Kami pemuda kan habis. Sampai habis. Sesat di tengah laut semua. Dia cerita. Lepas ceritalah 30 tadi. Kemudian yang 30 tadi tanya. Kamu siapa? Dia pun jawab. Disebabkan kalian telah tahu tempat aku di disembunyikan dan diikat. Maka aku sebutkan kepada kalian. Akulah. Dia orang tahu bukan saya. Ha? Duk sebut sedap. Akulah. Sekejap lagi tutup pintu semua. Tangkap dia. Akulah tu dia lah. Akulah Dajjal. Sebabkan kalian satu-satunya manusia, 30 orang tu satu-satunya kelompok yang melihat Dajjal. Akulah Dajjal. Tidak ada bumi setelah aku dilepaskan kecuali aku akan jejak muka bumi tu. Tak usah sebut lah kampung nama apa, taman nama apa, mesti aku sampai. Kecuali dua tempat illa Makkah wa Taibah Disebut Makkah dan Taibah Waktu Tamim cerita kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam kisah ini Nabi pun panggil para sahabat cerita kepada semua para sahabat Bila Nabi sampaikan kepada sahabat bahawa Dajjal tak boleh masuk Makkah dan Taibah Nabi pun ketuk dengan tongkat dia Nabi kata hadzihi thaibah, hadzihi thaibah, hadzihi thaibah. Waktu itu Nabi duduk di Madinah. Waktu Nabi berada di di Madinah. Thaibah itu ialah ialah Madinah. Kita bercakap bukan untuk menakutkan orang semua bukan duduk dalam masjid tak mau balik. Kita bercakap kerana ia disampaikan oleh Rasulullah itu namu satu. Nabi cerita kepada para sahabat radhiyallahu anhum. Dan nombor dua, ia di, sebahagian daripada i'tiqad kita. Bahawasanya Dajjal ini akan muncul, dia akan keluar, dia adalah ujian yang terbesar. Kena buat persiapan. Kena buat persiapan iman yang tinggi kerana dia meragut iman seorang umat Nabi sallallahu alaihi wasallam yang tu yang paling yang paling besar fitnah yang paling besar sehingga nabi sebut fitnah yang paling dahsyat kerana dia mengeluarkan iman daripada diri umat Nabi SAW. Itulah yang paling besar sekali. Tuan-tuan, tak mahalkah iman yang duduk dekat kita ni? Tak mahalkah? Kalaulah tahun depan dia keluar. Contoh, tahun depan dia keluar. Kuatkah iman kita ni? Kuatkah iman kita? Hari ni? Kan? Yang kita tengok hari ni, berapa ramai yang tak tutup aurat, berapa ramai yang tak solat. Selamatkah iman sebegitu bila dajjal keluar? Yang tak semayang. Berapa banyak di Malaysia tak semayang? Itu belum yang ambil riba, yang zina, yang Allah Yang arak, yang tuan-tuan campur lah. Kan? Inna lillah wa inna ilaihi raja'un. Musibah. Kan? Kerana apakah dia fitnah yang paling dahsyat kepada umat Nabi Muhammad kerana bila dia keluar slogan yang dia bawa adalah alastu birabbikum bila dihimpun orang bukankah aku tuhan kalian yang pertama dia akan berucap ha? dan kenapa manusia banyak mengikuti dia kerana fitnah dan ujian yang dia bawa yang cukup besar dia orang dia telah pun lahir telah pun dewasa ada di pulau tersebut wallahu alam tapi pulau tu bukan bawah tanah. Laut yang tuan-tuan tengok tu di situlah pulau tu tapi di mana wallahu alam? tapi di laut itulah. Sampai masa dia akan keluar ketika diizinkan oleh Allah. Di mana ustaz? Nabi cerita terperinci. Nabi kata di Asfahan ataupun riwayat lain di Khurasan. Dua. Asfahan, Khurasan. Kedua-duanya di Iran. Ketika dia keluar, puluh ribu yang akan mengikutinya di kalangan Yahudi kesemuanya. Dan kesemua mereka memakai At-Tayalisah. At Tayalisah ni yang kain macam letak di kepala tu. Yang ulama-ulama Saudi pakai tu. Eh, tapi yang tu bukan Tayalisah. Tayalisah ni seperti itu. Seakan-akan itu dia berbeza sikit saja. Tuan-tuan boleh, boleh google untuk tengok. Boleh tulis At-Tayalisah lil yahud kan ha satgi dia tunjuklah macam mana semua pakai yang tu tentera-tentera elit dajjal 70000 orang apabila hari pertama dajjal itu muncul di atas muka bumi Allah ha, ini antara ujian mukaddimah lah ni mukaddimah ujian dia ialah tidak ada di atas muka bumi Allah setitis pun air sekeping pun roti sebiji nasi tak ada sebab Nabi sebut Tiga tahun sebelum Dajjal keluar, tiga tahun Allah sekat satu per tiga air langit hujan, satu per tiga tumbuh-tumbuhan, satu per tiga dulu. Kita resah lah. tuan ni kedah, negeri, Sem negeri sembilan, kedah perlis Pulau Pinang. Yang ni ya kemarau ni. Berapa tahun dah kemarau? Tahun empat baru tiga minggu. Ayak-ayak di, di empangan kurang tak? Kurang. Baru tiga minggu. Tiga tahun sebelum Dajjal keluar, Allah akan sekat satu per tiga. Hadis ni walaupun lemah tapi dia ada syawahid. Orang ngaji di hadis dia faham. Ada yang menguatkan. Satu per tiga daripada air hujan, satu per tiga daripada tumbuh-tumbuhan. Dua tahun sebelum Dajjal keluar, dua per tiga Allah sekat. Air hujan. Kalau kalau Malaysia ni hujan 12 bulan, kita kata 8 bulan. Dia tak hujan. Lapan 8 bulan dan pada tahun kemunculan dajjal langit tidak lagi menurunkan hujan setahun tanah ataupun bumi tidak lagi mengeluarkan tumbuh-tumbuhan makananlah gandum dan juga beras tak ada habis dajjal pun keluar di Iran bila dia keluar dia akan mengaku ana rabbul alamin akulah tuhan sekalian alam Tuan-tuan tersebar tak kalau dia keluar dia dia, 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 sebut tu tersebar tak? Tersebar. Dengan ada seandainya teknologi ketika itu masih berfungsi, saya tak sebut kata tak berfungsi ya. Saya, saya pun tak tahu. Wallahu a'lam. Ni ni teknologi ya, ni. Yang ni satu video boleh pi dah share sampai ke seri, sebilion? Boleh. Satu video boleh tak dua bilion tengok? Boleh. 4 bilion tengok pun boleh. Kalau teknologi masih wujud ketika itu. Wallahu alam. Kan? Dia sebut dan keluarlah. Satu orang yang mempunyai sihir yang paling besar. Tuan-tuan orang tengok tak bila sebut kata orang yang paling sihir yang paling besar keluar. Orang cari tuan-tuan. Mana-mana tempat yang dia sampai, <coughs> dia akan himpunkan orang. Dan dia akan perkenalkan bahawa dialah Tuhan. Siapa yang beriman, kawasan itu akan subur. Tumbuh-tumbuhan akan maksudnya dia akan bawa kesuburan tu. Dan siap mana-mana kampung yang tidak beriman. Ada kampung yang tidak beriman, subhanallah. Orang soleh kampung tu. Ada ilmu orang kampung tu. Ada iman orang kampung tu. Ada akidah yang kuat orang kampung tu. Mereka tidak beriman dengan dajjal dan akhirnya kampung mereka kering kontang. Tidak ada setitis air pun. Besar ni hujan ni. Sahabat tanya, Ya Rasulullah. Lamakah Dajjal itu berada di atas muka bumi Allah? Dan ni tak ada makanan ni. Nabi pun sebut, Arba'una yaumah. Empat puluh hari, lega. Kita dengar empat puluh hari lega tak? Eh, lega. Kan? Empat puluh hari simpan Dua kampit beras tak habis. Kan tak di rumah siap-siap kan. Dengar-dengar dia keluar di mana. Dajjal muncul di mana. Simpan beras. Oh, di rumah selamat. Tuan-tuan bukan, bukan dua bulan. Tahu kata dia nak keluar. Berapa tahun sebelum tu Bumi ni dah tak ada makanan. Allah Ta'ala sekat air hujan. Allah Ta'ala sekat tumbuh-tumbuhan. Nak simpan apa? Bila sahabat tanya, Ya Rasulullah berapa lama? Nabi sebut 40 hari. Hari pertama panjangnya setahun. Hari kedua panjangnya sebulan. Hari ketiga panjangnya seminggu. Hari keempat baru se kembali kepada hari-hari biasa. Oi, jam ah. Kenapa jam? Nabi sebut, bukan perumpamaan. Hari pertama dajjal muncul, bila dia isytihar dia Tuhan, hari itu menjadi setahun. Satu hari nak habis itu, setahun. Tuan-tuan, di akhirat, satu hari berapa lama? Seribu tahun dunia. Hari Dajjal keluar, hari pertama dia istihar dia Tuhan, hari itu jadi panjang. Jadi setahun. Jadi tempo hari pertama itu jadi 365 hari panjang dia. Maksudnya 365 darab 24 jam. 365 darab 24. Jadi 8,000 jam lebih. Itu Nabi bukan sebut perumpamaan kiasan. Sebab sahabat tanya, Ya Rasulullah, yang panjang hari pertama tu kalau kami semayang lima waktu saja. Dan dia sehari, lima waktu lah sehari. Cuma dia lapan ribu jam. Boleh tak kami semayang lima waktu? Sahabat tanya. Maka Nabi pun sebut tak boleh. La yakfi kata Nabi, tak cukup. Walakinnakum taqduruna lahu qadra. Kalian mesti buat anggaran. Yang ni semua kita dah tahu dah. Kalian kena buat anggaran. Subuh ke zuhur berapa jam? Zuhur ke asar berapa jam? Macam tu. Bila berlalu 6 jam, subuh ke zuhur, asmayang zuhur. Bila berlalu 4 jam, zuhur ke asar, asmayang asar. No? Ha, maksudnya, dalam masa sehari itu, kena, kena tengok. Nabi suruh buat hang? anggaran. No? Nah, anggaran. Begitulah besarnya ujian ketika itu. Tuan-tuan yang dirahmati Allah sekalian. Yang tak selamat, mereka yang tak ada iman bila datang dajjal kurang iman mereka kan dah makanan pun tak ada tengok anak isteri di rumah Macam mana ni tak ada makanan dajjal bawa makanan <coughs> kerana apabila dia mengarahkan langit untuk turunkan hujan di tempat yang dia sampai maka langit akan menurunkan hujan fitnah dia dia arah aja langit turun hujan hujan Taman tu hujan hujan. Sebab apa? Sebab taman tu kesemuanya beriman dengan ketuhanan Dajjal. Kesemuanya keluar dan murtad. Keluar daripada agama Islam. billah. Situ je turun hujan. Ha. Oh. Sebab apa? Sebab semua pakat mengaku ketuhanan dia. billah. Ini yang paling kita yang paling kita risau. Tuan-tuan. Jadi, bila dia sampai satu tempat, itu fitnah yang yang berlaku. Kata Rasulullah, dia lelaki. Kalau tuan-tuan nampak dajal perempuan, kan? Kan, perempuan mengaku dajal. Ah, jenuh. Kan, tak tak ada lagi ya. Yang mengaku Imam Mahdi ramai lah. Ya? Laki mengaku, perempuan pun mengaku. Kan. Kalaulah wanita itu mengaku dajal bagi tahu dekat dia mengaji bagi habis. Kalau nak mengaku kena laki. Nah, ha, sebab dajal ni dia mesti laki-laki. Yang kedua, matanya buta cacat kedua-duanya, yang kanannya buta, yang kirinya melihat. Yang buta ni pula seperti buah anggur yang terkeluar, cacat. Lah. Yang boleh lihat tu pula ada daging lebih yang hampir menutup mata kirinya. Rambutnya sangat kerinting, sangat nabi sebut sangat kerinting sehingga mencecah di bahunya, panjang kerinting di antara betis kanan dan kirinya jarak yang jauh kaki dia bukan macam kita macam ni kan ha, dia macam tu. dan tubuhnya sangat besar tanda yang paling besar yang ada pada diri dia itu dajjal ialah tulisan yang ada di dahinya yang terdiri daripada tiga huruf Iaitulah nabi kata kaf fa ra iaitulah kafir yang dibaca dengan kafir. Tulisan ini hanya boleh dilihat oleh orang-orang yang beriman sahaja yang mempunyai cahaya daripada hatinya. Orang lain tak nampak. Subhanallah. Yang ini paling besar sekali yang tu dajjal. Kemudian dia pergi ke Madinah. Sampai di Madinah dia pun letak tentera dia di satu tempat. Az-Zarib Al al-Ahmar, Zarib Al Ahmar ataupun Juruf Kan ada beberapa nama lah tempat-tempat dia tu. Kemudian dia nak masuk Madinah. Tak boleh. Nak masuk Madinah tak boleh. Nak masuk dalam Madinah tak boleh. Dia keluar. Kembali kepada camp dia. Camp tadi. Kemudian bumi Madinah bergegar. Sebanyak salah sarah jafat. Ini hadis. Saya tak baca. Baca lagi panjang. Tiga kali gegaran. Setiap kali bergegar. Keluar segala fasik dan munafik yang berada dalam bumi Madinah laki-laki dan perempuan bergegar kali kedua keluar bergegar kali ketiga seluruh fasik dan munafik tak berbaki walaupun seorang daripada bumi Madinah kesemuanya keluar dan kesemuanya bersama dengan dajjal wal a'udzubillah nabi sebut fasik dan munafik munafik kita tak tahu nak tuduh siapa munafik tapi fasik ialah orang yang melakukan dosa besar dan tidak bertaubat daripada dosa tersebut mereka tak selamat dengan fitnah Dajjal. Mereka akan ikut Dajjal. Kemudian, satu orang pemuda yang beriman keluar daripada bumi Madinah. Dia nak pi selamatkan umat Nabi Muhammad yang mengikut Dajjal. Sampai di kawasan kem tadi ni, Dajjal duduk di atas. Maka tentera-tentera tadi tanya, ke mana? Aku nak bertemu dengan penipu yang besar. Kenapa sebut Tuhan kami penipu yang besar? Nampak kan bahasa? Bahasa pengikut-pengikut Dajjal ketika itu... Dari negara mana pun dia... Mereka akan memanggil Tuhan kepada Dajjal. Dia adalah Tuhan. Kenapa panggil dia penipu besar? Dia adalah Dajjal penipu besar. Siapa pun tangkap dia, nak bunuh dia. Yang lain pesan kat dia... Yang ada di situ, jangan bunuh dia. Sebab Tuhan kita dah pesan... Dia saja yang yang boleh bunuh. Tuhan kita tu dajal tu lah. Nah, dia saja yang boleh bunuh. Depa pun bawa dia dan kemudian uh, menghampiri kepada dajal. Bawa pi dekat dengan dekat dengan dajal. Bila sampai kepada dajal. Ayat pertama macam biasa dajal tanya alas tu bi rabbika? Bukankah aku Tuhan kamu? Kamulah penipu besar, kamulah dajjal yang diberitahukan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Okey, pemuda ini hidup pada zaman Nabi ke? Tidak. Pemuda ini bukan hidup pada zaman Nabi. Macam mana dia tahu kisah ni? Bahwasanya akan berlaku peristiwa ini bahwasanya dia yang akan pergi. Jawab para ulama, pemuda ini bukan hidup pada zaman Nabi, dia hidup pada zaman ini. Pada zaman Dajjal keluar nanti ni dia hidup pada zaman tu. Dia tahu kisah ini kerana dia baca hadis yang saya ceritakan kepada tuan-tuan pada malam ni. Dia orang yang ada ilmu agama. Sebab itulah kata para ulama untuk selamat mestilah ada ilmu, mesti ada ilmu agama. Tuan, tuan sekalian. Kemudian dia pun pergi dia kata kamu penipu. Maka Dajjal kata, "Kalau aku bunuh dia, dia tengok pengikut dia dia kata kalau aku bunuh lelaki ni" bertambahkah keyakinan kamu semua bahawa aku Tuhan? Oh ramai-ramai pun jawab, ya, ni tentera-tentera dia. Maka dajjal pun keluarkan senjata dia dia bunuh. Terbelah dua. Hadis sahih. Satu badan terlempar ke sebelah kanan, sebahagian badan lagi terlempar ke sebelah kiri sejauh lebih kurang 20-30 meter. Nabi sebut ramyatul gharad, sejauh panah pergi ataupun lembing pergi. Lebih kurang itulah 20-30 meter. Jauh tuan-tuan. Dia belah. Kemudian Dajjal lalu di tengah. Dajjal tengok pengikut dia. Dia kata, kalau aku hidupkan, adakah kalian akan bertambah iman dengan ketuhanan aku? Ya, ramai sebut. Dia pun kata apa? Tuan-tuan, dia kata kum. Satu kataan. Kum. Maka bergabung badan tadi ni. Maka pemuda tadi beriman. Dia tanya pemuda tadi. Sekarang kamu beriman tak dengan aku? Dia kata lagi aku beriman bahawa kamu adalah dajjal penipu besar seperti mana yang disebutkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hebatlah, no? Nah. Jadi pemuda ni Nabi kata seorang yang sangat besar kedudukannya di sisi Allah di di akhir akhirat kelak. Siapa nanti, nanti di syurga kita dekat jumpalah. Tuan insya-Allah. Tuan sekalian, no? Nah. Dan kemudian Nabi sebut tanda yang paling besar untuk mengetahui dekatnya kemunculan dajjal ialah apabila Madinah senyap sunyi dan Palestin Baitul Muqaddas Baitul Muqaddis ketika itu dibangunkan meriah maju dibangunkan Kharabu Yathrib Umranu Baitul Muqaddis satu hari tuan-tuan Madinah yang tuan-tuan tengok penuh dengan orang tu akan sunyi ada orang semayang tapi sunyi sehingga anjing lalu di luar masjid Kharabu Yathrib Nabi sebut dalam hadis ni hadis sahih dan ketika itu, Baitul Muqaddis akan akan menjadi tempat tumpuan seluruh umat Islam. Kenapa tuan-tuan? Sebab cerita dia, Imam Mahdi telah pun pergi ke sana. Duk kumpul tentera, bangunkan negara Baitul Muqaddis. Jadi pusat pemerintahan umat Islam. Itu Imam Mahdi, dua jam punya cerita. Saya sebut tu, kenapa Baitul Muqaddis akan akan jadi makmur. Akan jadi makmur, maju dan sebagainya. Yang tu ialah apabila Imam Mahdi pergi ke situ. Ketika itulah Dajjal selepas pada tu berlaku perang Al-Malhamatul Kubra, habis perang Dajjal akan Dajjal akan muncul tuan yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Ta'ala sekalian. Maka kita perlu lakukan lakukan persiapan. Fitnah yang terakhir yang, yang saya nak sebut pada ceramah kali ini, yang fit, fitnah terakhir yang Dajjal bawa pada ceramah eh, pada ceramah pada. Nanti bila dia keluar nanti ni ialah dia menghidupkan orang yang seolah-olah dia menghidupkan orang yang orang yang mati. Ha? Nabi sebut dia dia pergi kepada satu orang. Sat, dia, dia menyebarkan kesesatan dia, dia pergi kat satu orang. Dia tak bunuh tuan. Dia kata, di mana kubur ibu dan ayah kamu? Orang tu tunjuk ada sana. Kalau aku hidupkan ibu dan ayah kamu, atas syaduan ni rabbuk, kamu mau mengaku aku Tuhan? Dia kata, ya. Maka Dajjal pun pergi ke kubur tu, dia hidupkan. Yang dia hidupkan tu adalah dua syaitan. Yang menjadi tentera dia. Maka bangun rupa seratus peratus seperti ayah dan ibu orang tadi. Dan kedua-dua syaitan tadi bercakap. Rupa paras dan suara ibu ayah lelaki tadi. Dia kata, ya bunai, wahai anak. Alung, itba'hu. Ikut dan percaya lelaki ini. Fa'innahu rabbuk. Dia Tuhan kamu. Dia Tuhan Alung ni. Alung nak percaya kat dia. tuan Besar fitnah tersebut. Maka perlulah kita melakukan persiapan. Ha, untuk menghadapi fitnah yang paling nasyat di atas muka bumi Allah. Antara persiapan yang Nabi ajarkan ialah yang ni ramai orang tak buat iaitu lah doa yang Nabi baca dalam tahiyat akhir selepas fil alamin innaka hamidum majid sebelum bagi salam. Fil alamin innaka hamidum majid habis Sebelum bagi salam di, di tempat itu adalah tempat yang mustajab doa. Doa dengan bahasa Arab diajarkan oleh Rasulullah Allahumma inni a'udzubika min adzab jahannam wa min adzabil qabr wa min fitnatil mahya wal mamat wa min sharri fitnatil masiihid dajjal empat doa ni hadis tu hadis sahih itulah empat doa yang diamalkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam setiap hari nabi amalkan doa tu ramai kita tak tak lakukan nah nabi sebut ya Allah aku berlindung daripada azab neraka jahanam wa min azabil qab daripada azab kubur aku berlindung daripada fitnah kehidupan dan kematian dan yang terakhir nombor empat Nabi berdoa tu dan aku berlindung denganmu ya Allah daripada fitnah Al-Masih Ad-Dajjal Al empat doa tu dan yang kemudian yang kedua Nabi ajarkan apabila kamu mendengar berita kedatangan Dajjal janganlah kamu menghampirinya kerana ada satu orang, Nabi kata, ada satu orang dia berasa cukup iman dia. Duk berulang alik pergi masjid apa semua, dia berasa cukup iman dia. Kemudian, bila Dajjal keluar, dia pergi untuk berlawan dengan Dajjal. Pipi, dia pula ikut Dajjal. Nabi sebut hadis ni hadis saya. Bila dia pergi kepada Dajjal, akhirnya dia mengikuti mengikuti Dajjal. Kerana antara fitnah Dajjal ni, bila dia tunjuk ke tanah, akhriji kuno zaki, dia sebut macam tu. Maka tanah akan mengeluarkan emas dan perak orang ikut tuan-tuan. Bila keluar emas nampak orang ikutlah. Jutaan satu tempat ikut, ikut beliau. Dan yang ketiga Nabi ajar untuk mengamalkan surah Al-Kahfi ke semuanya pada hari Jumaat macam hari inilah. Ayat 1 sampai ayat 110. Seminggu sekali. Yang tu. Dan yang keempat yang diajarkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk mengamalkan pada setiap hari apa nama ni bacaan ayat 1 sampai 10 ayat 101 hingga ayat 110 surah al-kahfi 20 ayatlah tuan-tuan 1 sampai 10 101 sampai 110 no yang tu surah Al kahfi nabi sebut amal setiap hari insyaAllah selamat daripada daripada fitnah fitnah dajjal yang paling kuat berlawan dengan dajjal akhir nanti ya akhir nanti ialah daripada bani bani tamim tuan-tuan sekalian nah hum asyaddu ummati ala dajjal yang paling kuat berlawan sebab tu nabi kata jangan sindir bani tamim jangan kutuk bani tamim kerana merekalah yang paling keras yang paling tegas berlawan dengan dengan dajjal jadi tuan-tuan yang dirahmati Allah sekalian sama-samalah kita memperkuatkan akidah kita, memperkuatkan iman kita, menambahkan ilmu kita. Ilmu kena ada tentang bahaya dajjal dan sebagainya dan yang keempat menjaga ahli keluarga kita. Ni ni kesimpulan habis dah lah. Tuan-tuan lah. kata Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika mana dajjal itu keluar antara pengikutnya yang paling ramai adalah Yahudi dan antara pengikutnya yang paling ramai adalah wanita Sehingga seorang lelaki, dia balik ke rumahnya ketika Dajjal datang ke kampung itu. Dia ikat ibu dia, dia ikat kakak dia, dia ikat mak saudara dia, dia ikat anak perempuan dia. Kerana ramainya wanita yang menuruti Dajjal. La'anatullah yang alih. Ha? Jadi, kena jaga ahli keluarga kita, apa maknanya kalau iman kita selamat. Tetapi, iman ahli keluarga kita tak selamat. Tuan-tuan, oh, tak seronok kita duduk dalam syurga tak seronok kita dapat redha Allah tapi ahli keluarga kita tak tak selamat dengan fitnah yang paling dahsyat tersebut jadi saya rasa sekadar tu dulu untuk untuk kali ini aqulu qali hadza astaghfirullahal azim li walakum sekian dulu terima kasih kepada semua tuan-tuan yang sudi mendengar dan hadir di Masjid Al-Majidi Sungai Petani assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh